Hawa ya Allah ya Tuhanku. Bimbing aku, tunjuk aku ya Allah. Okey. Apa doa Nabi kemarin? Ya Allah ya Tuhanku, kalau engkau cantikkan tubuh aku ya Allah, anggota aku tolong baikkan akhlak aku ya Allah. Okey, ingat itu? sebab itu kita kata kekuatan yang nak dibangun Ya Allah Satu lagi kalau kita bercakap tentang hati Nabi kata Ya Allah ya Tuhanku lindung hati aku supaya dia tekal Supaya dia tidak berubah-berubah sebab mengikut ulama Hati manusia ini kalbun itu Kenapa hati dipanggil kalbun Allah minta maaf terkeluar Tak apa ini ini pun pengenalan juga okay? Hati dipanggil Sebab hati sangat penting Kita kita tak pernah semak hati kita Sebenarnya kita pun tak boleh urus hati kita Okay Baik itu hati Pertama dia kata kenapa hati itu disebut kalbun dalam bahasa Arab Kerana hak pertama hati itu sangat cepat terpengaruh Hati itu sangat cepat terpengaruh. Hati itu sangat cepat berubah. Okay. Boleh nampak? Ini kekuatan. Dan hati itu sangat mudah berbolak-balik. Pagi cakap tak boleh sampai petang. Petang cakap dah lain, malam cakap dah lain. Okay, sebab itu mi kalau ada ada tamu datang bercakap pasal perniagaan ini, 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 ini. Ya Allah, bestnya teringin rasa nak start. Oh, padahal belum ada pengalaman berniaga pun. Ha, sebab itu sekali lagi kita sangat mudah dipengaruhi, kita hati kita sangat cepat berubah, hati kita cepat berbolak-balik. Okey. So utamanya hati wanita. Hati wanita paling cepat paling kuat berbolak-balik. <coughs> Okey. Maka sekali lagi Nabi berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, tolong bantu aku untuk menetapkan hati aku supaya dan tolong jadikan aku orang yang istiqamah. Okay, ini di antara doa-doa Rasulullah juga untuk menjaga hati. Maka kita sekali lagi, hati itu kita katakan kita nak bangun balik kekuatan. Kekuatan bahawa akhlak mesti bermula dari hati. Nak jadi jujur mesti mula dari hati. Nak jadi baik mesti mula dari hati. Nak jadi rajin mesti mula dari hati. Nak buat apa pun mesti mula dari hati. Tak boleh hanya pakai agak-agak, tak boleh hanya pakai otak. Mesti dari hati. Sebab itu buat sepenuh hati. Nak ibadah pakai hati oh. Okey, ha, ini kekuatan yang nak dibangun. Maka mari kita sama-sama semak hati kita. Mari kita sama-sama semak hati kita. Hati kita ni senang berubah ke tidak? Hati kita ni susah berubah ke tidak? Sebab itu kita nak bangun balik kita katakan <coughs> Maka kita katakan tolong bangun balik hati kita kerana hati itu tempat lindas lintasan kepada semua benda yang berlaku pada kita. Okey. Sebab itu kita kata <coughs> Sebab itu Ibn Taymiyah kata apa? Okey. Nak nak Ibnu kata apa? Syurga kita sudah ada di dunia. Okey. Okey. Di dunia ini sudah ada syurga. Okey. Di dunia ini sudah ada syurga. Okey. Siapa yang dapat masuk ke dalamnya bermakna dia boleh dapat masuk ke syurga Allah di akhirat. Okey. Di mana syurga itu? Syurga itu adalah datangnya dari kesucian hati kejujuran hati, ketenangan hati. Okey. Ha, ini kekuatan yang nak dia angkat. Okey. Siapa dapat syurga di dunia, siapa yang mampu mengurus hatinya, siapa yang mampu mendidik hatinya, bermakna dia mampu membaiki akhlaknya. Sebab itu Allah belah bedah hati Rasulullah dua kali. Okey, dua kali untuk buang semua kekotoran bagi menjamin. Kemudian okay? dilakukan oleh malaikat Jibril, okey. Maka kita nak bangun balik. Bagaimana nak sucikan hati? Sekali lagi dengan ilmu. Okay, kalau kita tidak menambah ilmu, kita tidak mampu untuk membersih hati kita. Maka tambahlah ilmu bagaimana men nak mendekatkan diri dengan Allah. Kerana apa? Kerana hati yang kuat itu, hati yang suci itu, hati yang murni itu merupakan imunisasi yang sangat baik pada tubuh. Okay? Sebab itu kita kata antara hati dan nafsu, kalau dia orang beriman, hatinya lebih kuat untuk tidak tunduk pada nafsu. Kalau dia orang beriman, kalau dia memegang orang, kita kata orang yang bertakwa, kita kata orang yang dekat dengan Allah, orang yang paling mendengar perintah Allah, orang yang <tuh -tuh> merasa Allah sangat dekat dengannya, maka hatinya, Okey, hatinya akan mengawalnya Okey, tetapi kalau orang yang tidak dekat dengan Allah Hatinya, yang tadi kita kata hatinya akan mengawal nafsu Dia, Dia tidak akan terjebak pada zina, tidak akan terjebak pada ambil barang orang Tidak akan terjebak dengan menipu dan sebagainya Itu orang beriman, senang je nak cakap Nak nampak dia beriman ke tidak kalau dia tidak beriman, okay, dia melanggar perintah Allah, tidak tidak taat dengan perintah Allah, maka nafsunya akan jadi raja. Hatinya akan jadi kecil. Hatinya akan jadi lemah. Hatinya akan jadi tidak ada magnet. Maka kalau Imam Ghazali kata hati itu raja dan kalau rajanya baik, raja makna pemimpin. Kalau pemimpinnya baik, seluruh anggota ini, sebab itu kata Imam Muzali kata seluruh anggota ini adalah tentera-tenteranya. Maka kalau hatinya baik, rajanya baik, kepala akal dia Perdana Menterinya. Kalau rajanya baik, perintah pada Perdana Menterinya baik, maka seluruh rakyat ini akan dapat hati yang baik. Tetapi kalau rajanya jahat, pasti otaknya juga jahat dan seluruh tenteranya ini akan juga jahat. Okay, maka bangun balik kekuatan. Mengapa? Umi nak bagi tahu mengapa kita nak fokus balik, imbas balik bagaimana karakter Rasulullah. Okay. Ke kekuatan yang kita nak bangun ialah bagaimana kita nak kuatkan hati kita untuk mengikut karakter yang sudah dicontohkan oleh Rasulullah. Okay. Kita bukan belajar saja-saja. Bukan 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 uh, sembang petang ni sebab tak ada kerja. Bukan sembang petang ni, alah, PKP tak boleh berkurung tak. Berkurung tak berkurung PKP tak pergi B ke, P ke, apa ke, perkemas ke, perkuat ke, apa ke, kita tetap insya-Allah kalau umur panjang, kalau mi sehat, doakan panjang umur kita akan tetap buat kerana ilmu merupakan ubat paling besar untuk hati. Kalau tidak menambah ilmu, bermakna kita tidak menambah kekuatan hati. Hati ini makin kecil, makin kecil, makin kecil. Sebab itu dikatakan orang tertuanya cepat kecil hati, cepat tersinggung. Kenapa? Memang orang tua-tua senang menangis Kenapa orang tua-tua senang sunyi? Sebab dia sudah nak meninggalkan dunia ini Sebab dia, dia banyak sedihnya Kalau dia orang beriman Aku ni umurnya dah tengah sikit je lagi Ibadahnya sikit, no Menangis dia Kerana dia merasa dia akan berangkat Bermakna orang ini ingat mati Kalau dia ingat mati, dia akan jaga hatinya Dia akan jaga nafsunya Okey? Kalau dia tak ingat mati, nafsu yang jadi jago. Aku nak makan ini, aku nak buat ini, aku nak beli ini, aku nak itu, aku padanya umurnya dah hujung-hujung. Tak Bukan salah, bukan tak boleh merancang. Bukan tak boleh merancang nak buka apa benda, nak buat apa pun, buatlah. Tetapi semak kemampuan dan kekuatan. Kadang-kadang nafsunya besar. Saya nak berniaga itu berniaga ini, nak ke situ, nak ke sini, saya nak merancang itu, merancang ini, itu ikut nafsu. Sama juga makan. Kalau makan ikut nafsu, pasti banyak. Pasti banyak. Nak lauk ini, nak sayur ini, nak sambal ini, nak rendang ini, nak uh. Jangan nak makan nasi seping kan. kan? Okay. Maka orang yang kuat mengawal nafsunya, maka dia tidak jadi hamba perut. Orang yang kuat mengawal nafsunya, dia kawal dengan apa? Kawal dengan hati. Kenapa hati je kuat? Kerana dia kawal oleh ilmu. Kerana dia kawal oleh ilmu yang ditambah. Dan yang paling penting, Allah bantu dia. Siapa yang merasa makin dekat makin dekat makin dekat dengan Allah, makin dekat bukan kerana mati. Bukan kerana nak mati sahaja. Makin dekat artinya paling banyak ibadahnya, paling banyak jujurnya, paling banyak syukurnya. Paling banyak memberinya, paling banyak berkonsinya dia bertambah baik bertambah baik bertambah baik dah tak marah-marah lagi dah dah senyum dah bagi salam ya Allah dah bahagia jumpa siapa-siapa bahagia memberi dan sebagainya sebab itu jadi orang tua muka kita memang tak cantik dah yang membuat wajah kita cantik dia bukan kerepot-kerepotnya tu senyumnya pujinya sentuhannya pujukannya tepuknya bukan wajah lagi Wajah kita garanti hilang ni Garanti kerepotnya Tak boleh nafi dah Pakailah apa pun Tak lama punya okay, Nak pakai anti-aging kau Nak pakai apa ke Tak kisahlah pakai apa pun Tapi yakin kamu akan tua Kamu akan tua Jangan pakai yang silap-silap Nak pakai susuk ke Nak pakai itu ke Jangan Tak payah okay. Yang cantik itu akhlak kita Yang membuat kita kelihatan cantik adalah akhlak kita Akhlak berpakaian, akhlak bergaul, akhlak berkebajikan, akhlak yang santun, akhlak yang baik dengan semua orang. Okey. Maka kekuatannya nak bangun maka kita, itu kita bercakap mengapa perlu. Mengapa kalau kalau nak benar-benar sihat. Yang membuat kita sakit tu bukan jasad. Yang membuat kita sakit tu sebenarnya hati. Pikiran. Sebab itu siapa nak tenang hati Tolong-tolong baca sebut nama Allah banyak-banyak Siapa nak lapang dada Tolong memberi banyak-banyak Beri patiha, beri sedekah, beri doa Beri macam-macam, bukan beri duit je Bukan beri makanan je Tapi kalau mampu, bagi Kerana bila kamu memberi, kamu akan Dihadiahkan Allah dengan ketenangan Walaupun dengan air binera Sebotol, kuih seketul Ya Allah, ada seketul je kuihnya Tak apa, bagilah dengan penuh rasa ikhlas Bukan antara terpaksa ke, sengaja ke, ataupun dia tinggal lebih-lebih ke, dah. Sebab itu sekali lagi mari kita angkat kekuatan Kita nak belajar nak menelusi akhlak Rasulullah ini Kerana kita nak membaiki akhlak kita Kita nak membaiki hati kita Oleh kerana kita tak mampu membaiki hati kita Maka do salah satu doa yang Nabi kata apa Ya Allah ya Tuhan ku aku serahkan hatiku ini kepadamu ya Allah Untuk mengurusnya Kerana aku sendiri tak mampu mengurus hati ini Untuk merasa lebih dekat denganmu ya Allah sama juga kalau kita suami isteri kita katakan suami tak mampu memba, ma, ma, menjaga hati isterinya dan isteri juga tak mampu menjaga hati suaminya dia bukan tahu kita dat, dari dunia asing datang bercan, bercan, bersama datang bercantum maka salah satu daripada ikhtiar untuk kita mampu merawat hati isteri dan untuk suami mampu uh, iswa, isteri mampu merawat hati suami tolong serahkan Tolong titipkan, tolong sampai, tolong berikan, tolong serahkan hati ini kepada penjagaan Allah. Siapa yang bagi hati? Allah yang bagi hati, Allah yang cipta kita. Maka pada suami dan pada isteri doa lah ya Allah ya Tuhanku. Aku tak mampu menjaga hati suami aku. Maka aku titipkan hati suami aku di, untuk di bawah pengurusanmu ya Allah. Engkau yang mahu mampu mengurus aku ingin mengharapkan dia begini, begini, begini. Sebutlah Aku nak dia lembut, tak nak pandang barang lagi. Ya Allah, bantulah rawat hati suami aku ini. Ya Allah, banyak mengikut nafsu marah-marah walaupun dah tua, dah tak boleh jalan dah. Okay? Kalau itu pada suami dan isteri, ya Allah, itu aku. Bantulah, ya Allah, isteri aku ini. Bantulah urus hati isteri aku ini sebab yang mampu mengurus hati hanyalah Allah. Sama juga anak yang banyak tak dengar cakap ni. Anak yang degil, anak yang susah nak dengar cakap, anak yang tak susah nak ibadah pada Allah. Bangun tengah malam doa dengan Allah. Ya Allah, ya Tuhan ku. Aku serahkan hati anakku ini kepadamu, ya Allah. Kerana engkau yang mampu membolak balik hati. Hati ini paling mudah berubah, hati ini paling mudah terpengaruh, hati ini paling mudah terpesona, hati ini paling mudah berubah. tapi kita tak ada kuasa besar untuk mengubahnya Allah lah yang ada Allah lah yang memiliki kuasa maka teruslah berdoa ya Allah ya Tuhanku aku serahkan hati anakku ini ya Allah engkau yang mencipta tubuhnya dan engkau jugalah mencipta hatinya ya Allah aku mampu melayan tubuhnya keperluan fizikalnya tapi aku tak mampu menggenggam hatinya mengikut apa yang aku mahu dan yang engkau mahu maka aku serahkan hati anakku ini kepadamu untuk mengurusnya supaya dia mampu mengikut perintahmu dia mampu mengikut perintah orang tuanya. Dia mampu untuk mengikut perintah suami dan sebagainya. Ini sebahagian daripada usaha kita untuk membersihkan balik hati kita. Sebab itu sekali lagi, hati adalah tempat bertahtanya semua ketenteraman. Semua kedamaian. Sebab itu nak buat apa pun. Okay? Nak buat apa pun harus tanya hati aku nak buat ni rela ke tak rela, Allah redo ke tak redo, orang lain okey ke tak okey. walaupun kita ni maknya, tapi ada benda yang kadang-kadang kita nak buat, anak tak setuju suami mungkin tak setuju isteri mungkin tak setuju pertama, rujuk balik dengan Allah, ya Allah aku bercerita untuk berniaga, ya Allah, ya Rabi nak berniaga apa? Umur kamu dah 69. Contohnya jadi mungkin berniaga kecil-kecilan tolong orang boleh. Kalau sendiri nak mulakan boleh juga kalau ada tenaga-tenaganya, kau ada pembantu-pembantunya begitu. Artinya apa saja keputusan yang kita nak buat bermula balik dengan hati bukan sekadar bergantung pada kekuatan fizikal, bukan hanya bergantung pada kekuatan wang, bukan hanya bergantung pada kekuatan oh, siapa-siapa di keliling. Tetapi yang paling besar kekuatan kita adalah di hati. Maka mari sebagai orang mukmin sekadar sudah meyakini bahawa Allah dan Rasulullah itu adalah yang teragung untuk dimasukkan ke dalam hati. Tolong simpan cinta Allah dan cinta Rasulullah ke dalam hati dan letakkan cinta dunia, cinta keluarga, cinta perniagaan ke tapak tangan kamu kerana kamu akan meninggalkan dan melepaskannya. Tetapi cinta kita kepada Allah dan Rasulullah yang tersimpan di hati dan terpamer dalam kelakuan, terpamer dalam amal dan ibadah, makanya itu yang akan kita bawa sampai dari dunia sampai ke akhirat. Maka yang nak dijaga ialah kekuatan-kekuatan Uh, kita kata akhlak sebagai hamba Allah dan akhlak sebagai pengikut Rasulullah. Minta maaf banyak dengan waktu yang ada. Mari kita tengok sedikit apa penerangan uh, kita kata katakan penambahan kemuliaan akhlak Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling sabar yang kita dah bincang kemarin, yang paling berani. Oh, kemarin kita bercakap tentang wasiat Muaz. Wasiat uh, Rasulullah kepada Muaz. Tapi hari ini kita bercakap tentang kemuliaan akhlak Rasulullah Maka kita nak bangun balik kemuliaan-kemuliaan Ya kita dah tahu dah ini ulang kaji Kalau ulang kaji, ulang kaji tapi tak lekat juga sebagai perangai Tak lekat juga sebagai karakter Apa pun tak jadi Okay Sangat sabar Sabar Paling sabar Okay Rasulullah adalah manusia paling sabar Cita pula ada da'iyah kata sabar pada tepinya Sabar tak bertepi, tak ada tepinya. Okey, jangan kata eh sabar kita pada hadnya, sabar kita pada sempadannya, laut pun ada tepinya. Dak, itu salah. Okey, paling sabar, habis-habis sabar dah. Okey. Yang kedua kita kata paling. Ini perkataan yang digunakan oleh Imam Ghazali ialah paling. Paling maknanya tak ada tak ada kecil maksimum. Okey. Paling sabar, paling berani. Berani mempertahankan hak Allah Hari ini kita dicabar oleh dunia Perancis okay, Sebab itu mereka kata Tolong tolak semua produk dari Perancis Menghina Rasulullah okay? Menghina Rasulullah dan akhirnya ramai yang terbunuh Kerana cukup Alhamdulillah yang menghina itu sempat ditikam Dibunuh dan walaupun yang membunuhnya itu Ditembak lapan Bermakna dia mati syahid Menempah syurga walaupun tak ada perang sebab itu kita ni apa tindakan kita bila orang hina-hina Rasulullah. Okay? Di Malaysia kita ni tak agresif untuk menentang. Oh tak leh, tak leh, tak leh, tak yah, le, tak, tak yah. Ya. Oh Allah, akbar. Maka satu pengguna Islam sudah bergerak. Tolong boykot semua produk daripada Perancis. Tolong, jangan beli satu pun. Okay, jangan beli. Kalau nak beli, cuba tengok made in Perancis. Tak payah beli walaupun dia kegemaran kita okey ini sebatu satu daripada satu daripada tindakan kita sangat membenci kalau kita kata zaman mereka nak, nak nak memajukan perancis ataupun kita kata zaman renaissance mereka membunuh semua orang Islam ni ya rabbi menyembelih bulat-bulat orang Islam ni ya rabbi menembak buta-buta orang Islam ni Okay? Kerana bencinya mereka kepada Islam. Tetapi rakyat Perancis bukan semakin sedikit, semakin banyak bertambah dari 10% sampai ke 3-40%, 30%, 30 masuk Islam. Tapi pemerintahnya masih lagi melakukan penghinaan-penghinaan kepada Rasulullah. Maka sekali lagi, kalau kita berjiwa, jiwanya bersih cinta Rasulullah, maka kita akan turut sama melaknat. Okay, membacakan ayat-ayat apa kita kata yang memohon supaya Allah membinasakan musuh-musuh musuh-musuh yang menghina Rasulullah. Tapi kita setakat ini yang bergerak uh, mungkin ada tapi mungkin umi tak tahu mungkin tahu. Maka kalau boleh semua NGO harus bercakap benda ini membantu um, apa kita kata berusaha untuk tidak membeli produk, untuk tidak menyokong apa-apa dari Perancis. Kerana itu adalah boikot kita sebagai satu daripada tanda mungkin Allah akan terima. Mudah-mudahan Allah terima itu sebagai kita turut serta membenci tindakan Perancis yang menghina Rasulullah, membuat kartun, membuat filem, membuat macam-macam yang menghina. Oleh kerana itu sekali lagi sebagai seorang yang berakhlak baik. Okey kalau kita kata paling sabar, tak sabar bukan bermakna bersila. Sabar maknanya berusaha, berfikir, berikhtiar macam mana untuk mengatasi masalah. Itu sabar. Sebab itu kita katakan Nabi paling sabar, paling berani, kita ni paling penakut. Okey. itu yang kita nak ubah tu berani kerana apa? Berani kerana Allah. Sebab itu Nabi sangat marah kalau yang dihina itu haknya Allah, haknya Rasulullah. Tapi kalau hak dia, hak dunia Dia tak kisah dia Sebab itu Nabi tidak pernah membalas Keburukan-keburukan yang dilakukan ke atas dirinya Kalau dia tidak menyentuh hak Allah Okay kalau dia setakat nak hina, nak ludah, nak apa, nak maki, nak amun, kata gila, kata apa, baling, najis. Itu hak manusia. Dia tidak akan balas. Kita macam mana? Orang jeling je, loncat dan nak balasnya.